Okay, assalamualaikum dan selamat tengah hari. Kami dari DeFi dan OLAP. Okay, hari ni kita ada customer Y15ZR. Okay. Isu yang digunakan Isu Shop, dia punya adapter lah. Isu Shop kat dalam, tak nampak. Okay, ni abang tuner kita, Abang Jeb. Okay, spek-spek yang digunakan, dia motor standard, hanya tukar cam dan exhaust itu sahaja. Okay, cam dia pakai cam rahsia. Dia kata lah cam rahsia, tak boleh tahu ni tu. Dia lah rahsia. Dia lain semua standard, tak ada tukar barang.